Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sampai kepada latih diri 2.1D. Iaitu uh, pada muka surat 37, matematik tekan 1. Okay, jadi pada soalannya, dengan menggunakan kaedah yang sesuai cari faktor sepunya terbesar bagi setiap senarai nombor yang berikut. Jadi untuk mencari faktor sepunya terbesar ni ada beberapa cara. Okay, jadi untuk tiga soalan pertama ni, cikgu akan tunjuk cara yang berlainan eh jadi itu sama dengan muka surat 36 contoh yang diberikan eh? jadi satu adalah kaedah menyenarai faktor sepunya okay, jadi kita senaraikan faktor sepunya bagi 24 dan 48 jadi faktor untuk dua faktor uh, untuk 24 uh, okay, jadi kita buat cara darablah 1 darab 24 2 darab 12 3 darab 8, 4 darab 6. Jadi, faktor-faktornya ialah 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 dan 24. Jadi, untuk cari faktor yang sama sepunya dengan 48, kita cuma, daripada senarai ini tengok nombor 48 ni boleh bahagi dengan nombor mana. Jadi boleh bahagi satu, boleh bahagi dua, boleh bahagi tiga. Kalau kamu tak pasti, guna kalkulator. Ini zaman kalkulator. Ini 48 bahagi empat uh, pun boleh, bahagi enam pun boleh, bahagi lapan pun boleh, bahagi dua belas pun boleh, bahagi dua puluh empat pun boleh. Okay? Jadi antara banyak-banyak ni, yang mana besar? Jadi kita kata faktor sepunya terbesar. Okey, terbesar ialah 24. Yang terbesar. Okey. Untuk soalan B, kita gunakan kaedah pembahagian berulang. Jadi, kaedah pembahagian berulang ni, kita bahagi 18 dan 54 dengan nombor yang kedua-duanya boleh bahagi. Jadi kita bahagi contohnya kita tak tahu boleh bagi besar-besar kita bagi yang kecil saja. Jadi contohnya kita bahagi 2. Jadi bagi 2 dapat 9 ni dapat 27. Jadi sekarang 9 dan 27 tak boleh bagi 2 lah. Dia boleh bahagi 3. Dia dapat 3 dan dapat 9 dan 3 dengan 9 masih boleh bahagi dengan 3. Ini dapat 1 Ini dapat 3. Jadi satu dengan tiga dah tak ada nombor yang kedua-duanya boleh bahagi. Jadi kita berhenti di sini. Jadi uh, untuk cari faktor sepunya terbesar, faktor sepunya terbesar adalah kita darabkan nombor-nombor ni. -nombor dua darab tiga, darab tiga iaitu lapan belas. Okay. Dan uh, untuk soalan C, kita gunakan uh, kaedah pemfaktoran perdana. Okay, pemfakturan perdana maksudnya kita buat 36 tu macam ni juga tapi dibagi sendiri saja. Okay. Jadi 36 ialah 2. Bila kamu bahagi 36 tu, okay. 36 bahagi 2 lah. 36, bila bahagi 2 dapat 18, bahagi 2 lagi akan dapat sembilan. Bila bagi tiga, dapat tiga. Bagi tiga, dapat satu. Jadi kita akan tulis sebagai dua darab dua darab tiga. Darab dua darab tiga darab tiga. Dan sembilan puluh enam. Okey, sembilan puluh enam pula. Jadi sembilan puluh enam. Kita bahagi dua, dapat apa? 48. Boleh bahagi dua lagi, dapat 24. Boleh bahagi 2 lagi. Dapat uh, 12. Boleh bahagi 2 lagi. Dapat 6. Bahagi 2 lagi dapat 3. Dan bahagi 3 dapat 1. Jadi dia akan jadi 2 darab 2 darab 2. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali 2. 2 darab 2 darab dan darab 3. Okey, jadi bagaimana kita nak menilainya? Jadi kita kena tengok yang sama, okey. Jadi bila kita ambil satu yang 2 di atas, satu 2 di bawah. Okey, satu 2 di atas dan 2 di bawah dan kemudian atas tak ada 2 dah tapi ada 3. 3 sini dan 3 di sini. Ah ha, dalam kes ni dah habis. Okey. Jadi kita kata faktor sepunya faktor sepunya terbesar. Kita darabkan nombor-nombor yang kita bulatkan tadi tu. Tapi bukan sekali bukan dua kali lah. Tapi ambil tu je. Itu 2 darab 2 darab 3, dua darab dua darab tiga. Iaitu dua belas. Bermaksud kedua-dua nombor ni boleh bahagi dua belas. Dan itulah nombor dua belas ni adalah nombor yang di mana kedua-duanya boleh bahagi. Yang terbesar hmm. boleh bahagi. Okey. Seterusnya, 30 dan 72. Okey. Jadi, nak teknik apa yang ni? Kita ulang baliklah dengan cara balik kepada menyenarai semua faktor sepunya. Jadi, untuk 30... Ialah 1 darab 30, 2 darab 15, 3 darab 10, 4 tak boleh tapi 5 boleh, 5 darab 6. Jadi faktor untuk bagi 30 ialah 1, 2, 3, 5, 6, 10. 10. 15 dan 30. Dan kita tengok, adakah ada nombor-nombor ni yang 72 boleh bagi? Jadi kita dapatkan senarai untuk faktor-faktor sepunya. Jadi 72 boleh bagi 1, boleh bagi 2. Adakah 72 boleh bagi 3? Ya, boleh bagi 3. Uh, adakah boleh bagi 5? Tak boleh. Adakah boleh bagi 6? Ya. Uh, 10 tak boleh, 15 tak boleh, 30 pun tak boleh. Jadi kalau kita tengok sini yang terbesarnya adalah 6. Jadi faktor sepunya terbesar FSTB ialah 6. Dan kemudian kalau untuk 36, 90 dan 108, cikgu nak buat kaedah pembahagian berulang. Ya jadi yang ini cikgu tukarkan terus Cikgu akan bahagikan berulang dekat sini. Ini soalan E. Jadi 36 boleh bagi apa? Kita boleh fikirkan nombor uh, yang terbesar yang kita boleh fikirkan. ya. Eh? Jadi kalau boleh lah. Okay, jadi kalau kita cuba dulu. Jadi boleh, boleh bahagi dengan 6 kalau boleh. Jadi uh, 36 boleh bagi 6. Tapi 90 cikgu tak pasti boleh bagi 6 ke tidak. Jadi cikgu akan tekan kalkulator 90 bahagi 6 dapat 15 108 boleh bagi 6 tak? Ya, yeah, boleh bagi 6. Jadi kalau kita di sini. Jadi di sini tak semestinya nombor itu nombor uh, nombor apa-apa. Jadi apa-apa nombor yang kamu boleh bahagikan. Okay. Tapi semua kena boleh bagi. Ini 6. Ya ini 90 bagi 6 itu berapa? Sini lah dapat 18. Ah uh, kini dapat 15 tadi. Okey, jadi 6 15 dan 18 boleh bagi dengan apa lagi? boleh bagi tiga. So, dapat dua, lima dan enam. Jadi, di sini kita tahu bahawa dua, lima dan enam tak ada lagi nombor yang dia boleh bagi kesemuanya. Jadi, faktor sepunya terbesar adalah enam darab tiga iaitu lapan belas. Seterusnya, kita bahagikan 42 ni 54 dengan 54 dengan 84 dengan 2. Cikgu bertau cikgu boleh dapat bagi 21, ini 27 dan ini 42. Tak boleh bagi 2 tapi semua nombor ni boleh bagi 3. Dapat 7, dapat 9 dan 42 bahagi 3. Okay, jadi, 42 bahagi 3 ialah 14. Jadi, dalam kes ni dah tak ada dah. Jadi, faktor FSTB ialah 2 darab 3, iaitu 6. Okay, jadi, semua nombor ni boleh bahagi 6. Jadi, itu nombor terbesar yang semuanya boleh bahagi. Jadi, soalan G pun kita buat teknik yang sama. Kita terus bahagi di sini. Um, nak bagi berapa? Kita bahagi je berapa apa yang kita boleh teka. Cikgu rasa boleh bagi empat. Satu empat eh? kosong boleh bagi empat. Okey. Dua uh, lima enam boleh bagi empat tak? Okey. Dan tiga empat lapan boleh bagi empat tak? Okey. Dapat sini lapan puluh tujuh. Sat... lain-lain cikgu kena tukar semula lah. Satu empat kosong bagi empat. Dapat tiga puluh lima. Dan kemudian 256 bahagi 4, dapat 64. Uh, ada lagi? Um, adakah nombor ni boleh bagi dengan apa-apa nombor lain? Jadi uh, kita teka 2 tak boleh sebab ada nombor ganjil di sini. 3 tak boleh sebab 64. Kalau 60 dah ada sifar itu. Dan uh, 4, 5, 6, 7... 89 okey jadi nampaknya satu nombor saja jadi faktor sepunya terbesar adalah 4 okey dan soalan terakhir uh, untuk pasangan nombor 27 45 dan 60 jadi kita cuba menggunakan apa teknik ni namakan Iaitu kaedah pembahagian berulang Jadi kita cuba bagi Nampaknya nombor ni semua boleh bagi 3 Dapat 9 45 bahagi 3 dapat 15 Yang ni dah bahagi 9 dapat dapat bagi 3 dapat 20 Jadi 9, 15 dan 20 ni boleh bagi apa lagi? 2 tak boleh, 3 pun tak boleh Tak ada CPI 3 dan 20, 20 tak ada dalam CPI 3 Empat pun tak boleh. Okey. Dan dinampaknya tiga saja jawapan dia. Jadi faktor sepunya terbesar adalah tiga. Okey. Itu sahaja. Nanti jumpa lagi untuk video sekarang yang datang. Assalamualaikum.